طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك التواب الرحيم. So insyaAllah pada malam ini saya terpanggil, I refrain myself from talking about this topic for some times kerana dia merupakan isu yang sangat sensitif, dan saya akui bahawa saya bukanlah yang pakar di dalam bidang ini, tentang isu isu psikologi, isu yang berkaitan tentang mental health yang melibatkan, yang membawa orang ke arah membunuh diri ini. Tetapi saya ingin mengajak sahabat-sahabat semua, insyaAllah dalam rakaman inilah, untuk berfikir sejenak dan juga merenung tentang keadaan kita di Malaysia ini, dan juga mengaitkannya dengan dosa besar sebenarnya. Kita melihat membunuh diri ini daripada perspektif agama. Bagaimana Islam itu sangat-sangat memuliakan nyawa manusia dan mengharamkan ke atas manusia itu untuk mengambil nyawanya sendiri. Dan maka sebab itulah membunuh diri ini seperti yang dimaklumi oleh semua orang bahawa dosa besar, tidak boleh untuk seorang itu mengambil nyawanya sendiri. Dan akan kita bacakan kupasan yang sangat menarik sebenarnya daripada Al-Zahabi rahmatullah alaih, seorang alim yang hidup pada kurun ke-8 Hijriah, anak murid Syekhul Islam bin Taimiyah, di mana beliau menulis sebuah kitab yang berjudul Al-Kabair, compilation kepada senarai dosa-dosa besar beserta dengan dalil-dalil yang membuktikan bahawa perbuatan sekian-sekian ini membawa dosa besar dalam Islam. Jadi isu tentang membunuh diri ini saya lihat satu isu yang sangat-sangat menakutkan dan juga merisaukan, Kalau kita tengok pada perangkaan PDRM, ini perangkat rasmi PDRM pada tahun lepas 2020, angka jumlah kes yang dilaporkan membunuh diri ini sejumlah berapa? Sejumlah 631 kes. A lot lah, banyak lah juga, 2019 sebelumnya 600 something lah, tidak sampai 30. 609 atau 600 begitu. Pergi tahun 2020 bermulalah PKP dan bermulalah segala macam drama di dalam politik dan juga ekonomi muslimin di Malaysia ini. Kes bunuh diri itu meningkat banyak dengan kadar sebenarnya ramai juga orang-orang Melayu, orang-orang muslimin yang terlibat di dalam membunuh diri itu. Most of them dikatakan kerana tekanan ekonomi. Sampai ke tahun ini, kita ini belum habis 2021. Kita baru sekarang ini bulan berapa? Bulan Julai. Mengikut perangkaan rasmi PDRM sampai ke Mei, daripada Januari 2021 sampai ke Mei, kita sudah kes bunuh diri di Malaysia ini sudah mencatatkan sebanyak 468 kes. Lebih daripada, kalau kita mau kira secara puratanya, yakni lebih daripada separuh keseluruhan kes pada 2020. Ini kita baru dalam penggal pertama ini. Bukannya penggal pertama, ini dari dalam 5 bulan pertama 2021. 468 kes. Dan yang kita tengok lah, kan, di media sosial sendiri tersebarlah video rakaman yang sebenarnya tidak bagus, tidak bagus. Sebab itu dia memberi idea untuk orang yang lemah iman dia dan juga yang lemah fikirannya, terganggu fikirannya, kan, untuk follow, untuk tiru perbuatan yang sama. Jadi sebagai kita ni sebagai pengguna media sosial, sepatutnya kita kena stop lah daripada sharing benda-benda gitu, benda-benda yang agak grafik itu tidak boleh. Sebab kita tidak mahu memberi idea kepada orang-orang yang terganggu
hidup dia terganggu kan, untuk mengambil nyawanya sendiri. Kita tidak mau itu. Jadi kita mengandaikan banyak sebab yang membawa seorang itu membunuh diri. Kita boleh andaikan ada kemungkinan tidak seorang itu dia asalnya waras, tapi qadarullah dia menjadi gila sebab tekanan hidup yang sangat-sangat teruk di musim kita tengah dilanda COVID ini. Lalu akhirnya dia mengambil keputusan untuk membunuh diri. Ada kemungkinan juga orang tu waras, tapi sebab dia mau mencari jalan keluar yang pantas, tidak mau lagi menanggung, tidak sabarlah pokoknya, dia itu membunuh diri. Satu perkara kita tidak boleh lupa dan kita kena sentiasa ingatlah, ya, bahwa membunuh diri ini tidak pernah menyelesaikan masalah. It never solves any problem di dunia ini. Membunuh diri ini hanya akan memindahkan kesakitan yang ada pada kita kepada orang yang ada di sekeliling kita, kepada anak kita, kepada orang tua kita, kepada isteri pasangan kita. Dan maka atas sebab ini dan juga asbab yang lain, membunuh diri ini dilarang di dalam agama. Nyawa kita ini bukanlah diberi sia-sia begitu, ya. Kita dalam Islam kita diajar bahawa nyawa ini adalah amanah daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk dijaga, bukan untuk kita sia-siakan. So saya lihat, ya, sebagai satu langkah untuk memberi kesedaran umum dan juga ini untuk berkongsi lah dengan sahabat-sahabat semua. Saya telah menerjemahkan ini bahagian daripada bab dosa besar daripada dosa besar membunuh diri daripada karya Az-Zahabi ini ke dalam bahasa Melayu. InsyaAllah kita doakanlah dapat diterbitkan dalam masa yang terdekat. Bukan untuk orang yang gila itu. Orang gila itu mungkin dia sudah susah untuk menerima maklumat sebegini. Tapi untuk menyelamatkan ataupun untuk stop orang-orang dapat idea untuk membunuh diri, kita mau halang itu, ya, sebagai peringatan bagi orang-orang waras macam kita ini, alhamdulillah, untuk jangan sekali pernah fikir untuk membunuh diri, walau macam mana susah pun kehidupan kita, kan. Kita kena ingatlah, kita kena timbulkan satu soalan, adakah dengan membunuh diri itu kita akan mendapat pengampunan Allah SWT? No, sama sekali tidak. Bahkan orang membunuh diri, nanti kita akan bacakan dalilnya, dibawakan oleh Zahabi. Bagus karya ini. Orang membunuh diri ini akan masuk ke neraka selama-lamanya, seperti mana yang disabitkan dalam hadis yang sahih yang dibawakan oleh Zahabi. Dan kita melihatlah juga dalam kita preaching, kan, ustaz-ustaz, para penuntut ilmu, ya, para pendidik, alim ulama yang ada di luar sana, selain dari kita bercerita tentang sabar, selain kita bercerita tentang tahanlah dengan ekonomi, taat pemerintah dan seumpama itu, kita kena jelaskan tentang makna ini, ya. Kita kena ingatkan akan dosa besar membunuh diri ini, supaya tidak terlintas dalam fikiran muslimin untuk buat benda yang terkutuk ini sebenarnya. Supaya jangan ada idea lah begitu. So sebab itulah, ya, sebenarnya ada seorang alim, ya, ada seorang ustaz kita, Ustaz Ismail Cikgu, dia telah syarahkan Al-Kabair ini, dia telah syarahkan Kabair dan ada rakaman di YouTube, tapi sayangnya kurang publicity, ya. Tapi bolehlah pergi ke YouTube, carilah tajuknya Kesihatan Mental dan Mencegah Tingkah Laku Bunuh Diri, kupasan kitab Al-Kabair. Ini disyarah kitab Kabair Az-Zahabi ini. Baik. So di dalam kembali kepada kitab Al-Kabair. Al-Kabair yang dikarang oleh Imam Zahabi rahmatullah alaih, macam saya katakan tadi, menghimpunkan senarai dosa-dosa besar dan meletakkan di awal bahagian kitab tersebut beberapa kaedah umum cara untuk kita mengenali satu perbuatan ini dosa besar atau dosa kecil. Ya, dia kata dosa besar, di antara ciri dosa besar ialah
satu perbuatan itu datang wa'idnya, datang janji ancaman buruknya itu di dalam hadis secara sharih. Di dalam hadis ataupun di dalam ayat Quran secara sharih. Jadi di antaranya itulah ya membunuh diri ini. Membunuh diri, dan terpulang ada beberapa cetakan bagi kitab Al-Kabair ini. Ya, ada beberapa cetakan. Ada cetakan tahqiq Syekh Muhyiddin Mistu. Dia menempatkan dosa membunuh diri ini nombor 25. Ada satu cetakan lagi, cetakan Dar Nadwah Jadidah, itu yang saya jadikan rujukan dalam terjemahan ini. Dia meletakkan dosa membunuh diri ini di tertib nombor 29. So, Imam Zahabi rahmatullah alaih, dia memulakan babnya itu dengan ayat Al-Quran. Itu adab para ulama bila mana mereka menulis sebuah sebuah bab yang baru, mereka akan mendahulukan perbahasan bab itu kalau ada dalilnya daripada Al-Quran ataupun topiknya itu dalil asalnya, al-aslu, dalil pokoknya bagi satu topik itu, dia akan bawakan di permulaan bab. Maka contohnya sekarang Imam Zahabi dia ingin bincangkan tentang dosa besar seseorang membunuh dirinya sendiri. Dia bawakan firman Allah SWT dalam surah An-Nisa ayat 29 hingga ke 30. Di mana ayat ke-29 ini ma'ruf kisahnya, kisah tentang Sa'ad bin Abi Waqqas, nanti kita kan kisah tentang Amr bin Al-As di mana beliau bertayamum. Nanti kita akan bacakan kisahnya. Okey. So Allah Ta'ala berfirman, "Wala taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima. Wa man yaf'al dhalika udwanan wa dhulma fasawfa nuslihi nara wa kana dhalika 'ala Allah yasira." Terjemahan ayat itu ialah, janganlah kamu bunuh diri kamu sendiri, sesungguhnya Allah amat menyayangi kamu, dan sesiapa yang berbuat demikian dengan ceroboh dan aniaya, kami akan masukkan dia ke dalam api neraka, dan balasan yang sedemikian itu adalah mudah bagi Allah, tidak ada siapa pun yang dapat menghalangnya. So ayat ini menjelaskan jangan kamu bunuh diri kamu sendiri. So Al-Zahabi dia bawakan tafsirnya, ya. Al-Wahidi katanya, salah seorang pentafsir Al-Quran ini, Al-Wahidi berkata berkenaan tentang tafsir ayat ini, wala taqtulu anfusakum, janganlah kamu membunuh diri kamu sendiri. La taqtulu anfusakum, membunuh diri kamu sendiri, yakni kata beliau, janganlah kamu saling berbunuh sesama sendiri. Karena apa? Kamu itu satu agama, dan dengan itu kamu ini seumpama satu nyawa. Jadi kalau contohnya seorang muslim membunuh muslim yang lain, berarti seakan-akan dia membunuh dirinya sendiri. Sebab apa? Sebab dia seorang muslim dan yang dibunuhnya itu juga muslim. Kata beliau, inilah pendapat Ibnu Abbas dan juga majoriti ulama tafsir. Beliau membawakan pendapat yang lain, tafsiran yang lain. Sebagian ulama berpendapat bahawa ayat ini merupakan, ini ayat yang ke-29 dan 30 ini, surah An-Nisa ini, merupakan larangan ke atas manusia untuk membunuh dirinya sendiri. Ini jangan dibunuh diri dialah, kan? Kata beliau, dalil benarnya pendapat ini adalah hadis yang diriwayatkan oleh Az-Zahabi sendiri daripada Amr bin Al-As. Hadis ini juga sahih, ya. Dia diriwayatkan dalam Sunan Abi Dawud. Kata Sayyidina Amr bin Al-As, ihtalamtu fi lailatin baridah. Itu kepala hadisnya. Aku mimpi basah pada satu malam yang sejuk ketika mana aku berada di perang Zat As-Salasil. Ini salah satu perang yang kecil, seri, ya. Selepas perang Mu'tah, Rasulullah SAW kirim Sayyidina Amr bin Al-As untuk pergi ke kawasan Zat As-Salasil ini, ya, di area Syam lah dia, ya, dan memimpin lebih kurang 300 orang begitu pada tahun 8 Hijriah. So di dalam salah satu malam, of course kan jalan tu jauh dan juga ambil masa. Jadi kata Sayyidina Amr bin Al-As, ihtalamtu, saya mimpi basah pada satu malam sejuk pada perang ini, perang Zat As-Salasil. Fa ashfaqtu in iqtasaltu an ahlik.
saya rasa risau kalau saya mandi junub pada waktu itu. Ini of course kan, kalau antara sebab untuk mandi, untuk kita mandi junub ini kalau kita ihtilam. Ihtilam maksudnya mimpi basah. Sama ada bagi perempuan atau lelaki, tapi yang zahirnya pada lelaki yang banyak. So maka apa solusi Sayyidina Amr bin As itu? Apa dia? Fatayammamtu, maka saya pun bertayamum. Kemudian thumma sallaitu bi ashabi as-subh, kemudian saya pun melaksanakan solat subuh menjadi imam bagi saya punya tentera, kata Sayyidina Amr. Fadzakaru dzalika li Nabi SAW. Mereka pun melaporkan, ini tenteranya itu melaporkan kepada Nabi SAW, ini boleh atau tidak menjadi imam ini dalam keadaan dia masih junub. Maka Nabi SAW panggil Sayyidina Amr dan bertanya, menimbulkan persoalan. Ya Amru, sallaita bi ashabika wa anta junub. Wahai Amru, engkau telah mengimamkan pengikutmu, ini tentera-tentera itu, dalam keadaan engkau itu junub, belum mandi wajib. Jadi Sayyidina Amr bin As dia jelaskanlah. Fa akhbartuhu billadhi mana'ani min al-ightisal, maka saya pun jelaskan kepada baginda SAW tentang perkara yang menghalang saya daripada mandi junub. Ini sebab malam tu sejuk dan yang melampau-lampau. Lalu dia tambah asalnya kalau difikirkan darurat itu saja sudah memadai ya. Tetapi beliau radhiyallahu taala anhu menambah hujahannya itu dengan hujahan daripada ayat Quran itu tadi dalam penghujung ayat ke-29 surah An-Nisa. Faqultu, maka saya katakan, jelaskan ini bagi alasan kepada Nabi SAW. Sami'tu Allah yaqul wa la taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima. Jangan kamu bunuh diri kamu sendiri, sesungguhnya Allah itu amat menyayangi kamu. Maka di dalam hadis itu fadhahika Rasulullah SAW. Rasulullah SAW tersenyum mendengar istimbat sebenarnya daripada Sayyidina Amr bin As akan firman Allah itu. Walam yaqul syai'a, dan baginda tidak kata apa-apa. Berarti baginda setuju dengan tafsiran Amr bin As ini. Berarti tafsiran ayat itu ialah jangan kamu bunuh diri kamu sendiri. Nah, okey. Kemudian adalah sesiapa yang berbuat sedemikian sehinggalah ke penghujung ayat itu, siapa yang buat perkara itu yang membunuh diri, dan juga di dalam awal ayat 29 itu memakan harta dengan cara yang batil. Dalam ayat 30 kesempurnaannya, ini syahidnya, apa yang menjadikan membunuh diri itu dosa besar. Ya wa man yaf'al dzalika 'udwanan wa dhulma fasawfa nuslihi nara wa kana dzalika 'ala Allah yasir. Ada ancaman di situ. Siapa yang buat itu, ini makan harta dengan cara yang batil, merampaskah, merompakkah, rasuahkah dan seumpamanya, begitu juga orang yang membunuh diri secara ceroboh dan juga aniaya, zulman, fasawfa nuslihi nara, kata Allah SWT, kami akan masukkannya ke dalam neraka, dan urusan itu amatlah mudah bagi Allah Subhanahu wa taala. Yalah, so Allah SWT Maha berkuasa atas segala sesuatu, dan apa yang dia mahu kun fayakun, begitu sajalah. Apa yang dia mahu itu dia sebutkan, maka jadilah. Apatah lagi bagi atas orang-orang yang membunuh diri ini, dia ada semacam unsur takabur pada dirinya sebenarnya lah, ya. Dia tidak reda dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala, maka dia decided, nanti kita bacakan hadisnya, ada dibawakan Zahabi, dia rasa takabur dengan dirinya sendiri, maka dia pun membunuh dirinya in order to kononnya take care of things, dan tidak memiliki keimanan yang bahawa besok itu akan menjadi lebih baik sekiranya kalau dia bersabar dan seumpama itu. Okey, seterusnya inilah adat ya. Kalau kita tengok dalam buku-buku hadis yang lain, contoh macam Sahih Bukhari,
apabila Imam Al-Bukhari rahmatullah alaih memulakan satu bab, beliau akan mulakannya kalau ada ayat Quran yang sesuai dijadikan sebagai dalil asal bagi bab itu, ha, uh, maka beliau akan letakkan ayat Al-Quran itu sebagai awal ataupun permulaan mukaddimah bagi babnya itu. Contohnya, bab ini yang famous lah ya, bagi student-student Madinah pun selalu akan dengar lah ni. Al-ilm qabla al-qawli wal-amal. Ini dalam Sahih Bukhari. Ayatnya itu, ketahuilah bahawa la ilaha illahu wastaghfir li dhanbik. Saya tidak ingat apa kepala ayatnya. Ketahuilah, fa'lam annahu la ilaha illahu atau la ilaha illallah. Saya tidak ingat ayatnya. Tapi pokoknya begitu. Dia akan membawakan ayat Al-Quran, and then selepas itu barulah diikuti hadis-hadis yang berkenaan dengan bab itu. So cara itulah juga yang digunakan oleh Zahabi ini. Dia mulakan dengan ayat Al-Quran berkenaan tentang dosa besar, membunuh diri, lalu diikuti dengan riwayat-riwayat hadis yang sahih. Jullahu, ini majoriti hadis ini sendiri dibawakan di dalam Sahih Al-Bukhari dan juga Muslim, muttafaq alaih. Berarti sangat bagi kita Sunni, kita yakinlah bahawa ini yang paling sahih, paling sahih, sebab dia muttafaq alaih. Okey, saya letakkan dalam terjemahan ini satu tajuk yang kecil supaya memudahkan orang untuk bila mana dia baca itu dia tahu, hadis-hadis ini menjadi dalil. Saya letakkan tajuk situ, hadis-hadis sahih yang menjadi dalil bahawa membunuh diri itu dosa besar. Harus kita ingat ini, dan kita ingatkan kepada orang-orang di sekeliling kita, orang-orang yang bermasalah, mungkin dia malu untuk cerita dan kita saja yang tahu tentang perihalnya. So kita kena ingatkan dia, janganlah pernah terfikir untuk membunuh diri. Kalau ada masalah cerita. Kita ni muslimin, Nabi SAW umpamakan kita ini umpama bunyanun marsus, binaan yang saling menongkat antara satu sama yang lain. Kalau satu rosak, yang lain pun akan ikut runtuh, begitu. Okay. Diriwayatkan, kata Zahabi, hadis ini diriwayatkan dalam Sahihain, dalam Bukhari dan juga Muslim. Diriwayatkan daripada Jundub bin Abdullah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda bersabda, "Kana fi man qablakum rajulun bihi jurhun fajazi'a fa akhadha sikkinan fahazza bihi yadah fama raqa ad-damu hatta mat. Qala Allah Ta'ala badarani 'abdi bi nafsihi haramtu 'alaihi al-jannah." Na'udzubillah. Terjemahnya apa? Saya terjemahkan di sini. Dalam kalangan umat sebelum kalian, ini Bani Israel dan sebelum-sebelum itulah, ya, ada seorang lelaki yang luka cedera, bihi jurh, dia terlalu sedih, jazi', al-jaza' ini terlalu sedih dan juga tidak sabar akan cederanya itu. Apa dia buat? Kata Nabi, fa akhadha sikkinan, lalu dia itu mengambil pisau dan mengelar tangannya. Darahnya terus mengalir hinggalah dia mati. Allah Ta'ala berfirman, ini apabila dia berjumpa, ini apabila peristiwa itu berlaku, orang itu mati, Allah SWT berfirman, badarani abdi binafsi, hambaku ini terlalu kelam kabut datang kepadaku dengan dirinya sendiri, bukan mengikut tidak sabar akan ujian Allah Subhanahu wa taala. Maka haramtu alaihi al-jannah. Na'udzubillah. Aku haramkan syurga buatnya. Azim. Ini dosa yang sangat besar ini. Karena tidak redha akan ketentuan dan tidak sabar, maka dia pun ini Allah SWT laknat dia. Haramtu alaihi al-jannah. Hadis ini diriwayatkan dalam Sahihain. A'udzubillah. Diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata, Rasulullah SAW bersabda,
Ini satu lagi yang lagi jelas daripada ayat yang tadi, daripada hadis yang tadi, ya. Ancaman direct Nabi SAW bagi orang yang membunuh diri dengan cara apa sekalipun. Ya, di dalam hadis ini dibawakan 3 cara sebagai contoh. Wa ala hadza yuqas, dari sesuai dengan hadis inilah dikiaskan kepada segala cara lain untuk membunuh diri. Ya, Nabi SAW bersabda, man qatala nafsahu bihadidatin فحديدته في يده يتوجأ بها في بطنه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا. Na'udzubillah. Kata Nabi apa? Siapa yang membunuh dirinya dengan besi. Kita bacakanlah dulu hadisnya, ya, matanya itu. Wa man qatala nafsahu bisummin fasummuhu fi yadihi yatahassahu fi nari jahannam khalidan mukhalladan fiha abada. Wa man taradda min jabalin faqatala nafsahu fahuwa yataradda fi nari jahannam na'udzubillah khalidan mukhalladan fiha abada. Khalidan mukhalladan fiha abada. Berarti dosa ini sangat-sangat besar. Ya, tidak ada yang seumpama dengan ini melainkan dosa seorang muslim sengaja membunuh. Ini qatlul amad. Fajaza'u jahannam. Ini Allah SWT sebut dalam Al-Quran. Maka balasan bagi orang membunuh orang lain itu dengan sengaja, maka balasannya ialah nar jahannam. Maka samalah, bahkan ini lebih terperinci lah saya kira, dan kita baca tadi pun agak takut lah. So, apa terjemahannya hadis ini? Kata Nabi SAW, sesiapa yang membunuh dirinya dengan besi, maka besi itulah yang akan hadidah ini besi ini merujuk kepada semua jenis besi lah, ya. Pedang, pisau, apa lagi, segala macam senjata lah, keris kan, kita andai di tanah Melayu ini, keris, barong, apa lagi, samurai kalau di Jepun kan, ada katana, kita ada sai, kita ada segala macam senjata lah di dunia ini yang dibuat daripada besi. Kata Nabi SAW, man qatala nafsahu bihadid, siapa yang bunuh dirinya dengan besi, maka besi itulah na'udzubillah, apabila seorang itu bangkit semula, dia membunuh dirinya dengan benda tajam. Ini besi ini tidak semestinya juga benda tajam, boleh jadi tukul, ini diketuk dirinya kah, ataupun belantan dan seumpama itu, ya. Maka besi itulah, kata Nabi SAW, yang akan dipegangnya di dalam tangannya. Fa hadidatu fi yadihi, orang lain lah, ya, saya tak nak pegang. Yatawajja'u biha fi batnihi fi nari jahannam, dia akan tikam perutnya fi nari jahannam, di neraka jahannam, khalidan mukhalladan fiha abada, selama-lamanya di neraka jahannam itu, selama-lamanya di dalamnya. Na'udzubillah. Kemudian kata Nabi SAW, sesiapa yang membunuh dirinya dengan racun, ini cara kedua. Membunuh diri dengan racun, membunuh dirinya dengan segala macam racun lah, umum lah racun ini, ya. Jangan kita anggap hanya racun yang diminum, ya. Kadang-kadang ada racun yang disuntik, ada racun yang buat dalam bentuk pil dan seumpama itu. Dia membunuh dirinya dengan racun umum. Maka kata Nabi SAW, azabnya itu di akhirat tuh samalah seperti caranya membunuh diri itu. Racun itulah, kata Nabi, itulah yang akan dipegang di tangannya, dia akan meminumnya, memakannya, menyuntiknya, dan segala yang seumpama itulah, diambil itu di neraka jahanam selama-lamanya di dalamnya. Dia tidak akan mati dalam arti kata macam di dunia. Ini bila dia makan racun itu, dia mati, sudah, itu hukum dunia itu. Tapi hukum akhirat tidak, bila dia mati, dia akan dibangkitkan semula, bangun balik, minum racun yang sama, rasa kesakitan minum racun itu, mati, dihidupkan semula, dan begitulah azabnya. Na'udzubillah. Ini kata Nabi SAW, khalidan mukhalladan fiha abada. Na'udzubillah. Kemudian yang ketiga, ini pun cara membunuh diri yang selalu yang kita lihat, ya. Bukanlah kita lihat, maksudnya yang selalu kita dengar, ya, orang terjun bunuh diri, ya. Ini dalam hadis ini disebutkan terjun diri
Siapa yang terjun, kata Nabi SAW, siapa yang terjun membuang diri dari bukit dan tempat tinggi, dikiaskan dengan segala macam tempat tinggi, itu semestinya bukit, ya, tidak semestinya bukit, boleh jadi bangunan mall, macam kita di KK ini sendiri, ada satu mall itu menjadi mall yang sangat popular lah, menjadi pilihan orang untuk alhamdulillah melakukan perbuatan yang haram dan terkutuk ini. Dia terjun daripada bangunan itu, turun ke bawah. Misalnya daripada tingkat 4, tingkat 5, terjun daripada parking lot, ya, dari parking lotnya, haram. Dan kata Nabi, siapa yang terjun membuang diri dari bukit dan juga tempat yang tinggi yang lain, lalu dia membunuh dirinya sendiri, maka dia akan terjun secara berterusan di dalam neraka jahanam, na'udzubillah, selama-lamanya di dalamnya. Ini dia akan naik di satu bukit di dalam neraka jahanam itu, dia akan terjun daripada bukit itu, dan apa dia akan rasa sakit lah, sakit tu, mati dalam keadaan membunuh diri ini. Dia akan rasalah patah segala macam tulang belulangnya, darahnya. Lalu dia akan ditarkib, dia akan dibentukkan semula sebagai manusia yang betul, naik semula ke bukit itu untuk menghumban dirinya, na'udzubillah, selama-lamanya, kata Nabi SAW, di neraka jahanam. Itu begitu besar, ya, ancaman ini. Kita baca pun rasa macam tak maulah, apa gunanya, kan? Saya membunuh diri saya kalau selama-lamanya saya akan buat benda yang cara saya membunuh diri itu. Tidak baloi sahabat-sahabat semua. Okey. Dan Allah beliau membawakan hadis yang lain, ada dua lagi, okey. Diriwayatkan dalam hadis Thabit bin Dhahhak. Hadis ini sebenarnya juga diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Rasulullah SAW bersabda, la'nul mu'mini kaqatlihi wa man rama mu'minan bikufrin fahuwa kaqatlihi wa man qatala nafsahu bisyai'in udhiba bihi fi yaumil qiyamah. Kata Nabi SAW dalam hadis ini, melaknat seorang mukmin itu samalah seperti membunuhnya, yang kesannya itu, ya. Sesiapa yang menuduh ini, ialah orang yang tidak wajar dilaknat, kita melaknat dia, tidak boleh. Sesiapa yang menuduh seorang muslim itu kafir, maka samalah seperti membunuhnya, yang daripada segi dosanya itu, alhamdulillah. Sesiapa yang membunuh dirinya dengan suatu benda, ini syahid daripada hadis ini. Siapa yang membunuh diri dengan satu alat, benda ataupun cara, macam tadi, dia terjun itu tidak ada alat, ya, terjun dari tempat tinggi itu tidak ada alat, tapi dia menghumban diri melibatkan cara. Udhiba bihi, dia akan diazab dengan benda itu ataupun cara itu di hari kiamat. Dan ini menjadi syahid kepada hadis yang kita baru bacakan tadi, ya, man qatala nafsahu bihayyidah, na'udzubillah. Diriwayatkan dalam hadis yang sahih juga, ini yang last lah, ya, dibawakan oleh Imam Dhahabi, berkenaan tentang dosa membunuh diri ini. Kata beliau, diriwayatkan dalam hadis yang sahih berkenaan seorang lelaki yang berasa sakit karena kecederaannya yang parah. Lalu dia pun membunuh dirinya dengan hujung mata pedangnya. Rasulullah SAW bersabda, dia ini ahli neraka. Lies ahli neraka? Karena dia telah membunuh dirinya. Hadis ini diriwayatkan oleh Bukhari dan juga Muslim. Saya dah letakkan di bagian nota kaki sebab yang dibawakan oleh Imam Dhahabi itu ringkasannya. Tapi sebenarnya kisah itu panjang, ya, dalam satu perang. Diriwayatkan dalam hadis yang sahih yang panjang, ya, berkenaan tentang salah satu perang yang disertai oleh Nabi SAW sendiri, di mana lelaki yang dikisahkan dalam hadis ini membunuh dirinya itu dia join sekali dalam perang itu, perang bersama Rasulullah SAW. Dan dikatakan dalam hadis itu oleh sahabatnya, ya, bahawa dia itu orang yang sangat cergas. Apabila tentera muslimin ke depan, dia pun ke depan, mundur, ke kiri, kanan, begitulah seumpamanya. Berarti semangat jihadnya itu ada. Dia bukan orang munafikin, ya, yang berundur itu, tidak. Tapi itulah, ya, hanya saja ialah dalam perang itu kita akan luka-luka, sakit, kan, kita akan bukan benda
Ini yang kecil ya. Lukanya itu luka sebab pedang. Bayangkan di zaman dulu tidak ada anestetik, ini tidak ada bius dan sebagainya, sakitnya itu lagi dahsyat lah. Ya. Lalu dalam hadis itu orang itu lelaki ini yang membunuh dirinya itu, yang Nabi kata dia itu ahli neraka, dia itu tidak sabar, itu isunya. Dia tidak sabar menanggung sakit dalam dalam menanggung luka itu. Lalu kelam kabut mencari jalan keluar. Dia pun kelam kabut cari jalan keluar, dan di mana diriwayatkan di dalam hadis itu sendiri dengan cara yang saya kira agak grafik lah juga ya. Agak grafik maksudnya kita boleh bayangkan. Ini di mana dia mendirikan bilah pedangnya itu di atas tanah. Pedangnya itu dia letak begini. Lalu dadanya itu ujung mata pedangnya itu digunakan untuk menekan tengah dadanya. Berarti dia macam free fall lah ya. Kita andaikan macam mana? Mungkin pedang tu begini, maka dia pun free fall. Dia jatuhkan diri dia dengan pedang itu menembus dadanya. Maka orang itu menekan hujung mata pedang itu di antara dua dadanya hingga tembus dan juga mati dalam keadaan sedemikian. Ini mati, na'udzubillah. Tengok, mati sebagai ahli neraka, na'udzubillah. Na'udzubillah. Itulah ya su'ul khatimah seorang mujahid. Benarlah bahawa husnul khatimah ini hanya kurnia Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengurniakan kita husnul khatimah dan menjauhkan kita daripada su'ul khatimah, na'udzubillah. Ya. Itu bahaya soal bunuh diri ini. So, itu bila mana kita baca hadis hadis yang berkenaan tentang dosa besar ya, bunuh diri, kita jadi insaf dan juga kita jadi takut. Kan? Membunuh diri kan senang, bunuh diri. Okey, habis tu tapi kita ada kehidupan yang satu lagi. Kita akan dibangkitkan semula lepas kehidupan dunia ini untuk keadilan yang hakiki di akhirat. And then dalam keadaan itu ya, di akhirat itu kalau kita membunuh diri di dunia ini, ya natijahnya itu selama-lamanya di dalam neraka, na'udzubillah. Maka itulah ya, kita risau dan juga kita takut. Janganlah kiranya idea ini ada dalam kalangan orang-orang di sekeliling kita, keluarga kita. Pantau-pantau, beri nasihat, kongsi-kongsikan maklumat, haram bunuh diri, tidak boleh bunuh diri. Kalau bunuh diri nanti kita akan diazab sesuai dengan cara kita membunuh diri. So, berdasarkan hadis Nabi SAW tadi itu, ini man qatala nafsahu bi syai'in udhiba bihi yaumil qiyamah. Contohnya ya, yang banyak tersebar di media sosial baru-baru ini, seorang tu menggantung dirinya sampai dia mati. Maka di akhirat nanti orang-orang begitu yang waras lalu membunuh dirinya karena dia tidak sabar dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Kita jangan nafikan memang ada orang begini. Dan orang begini memang ada diriwayatkan dalam hadis. Bukannya mereka ini orang yang hilang akal. Orang hilang akal itu lain hukumnya. Ini orang yang waras tapi dia tidak sabar. Banyak berlaku. Kita jangan nafikan itu. Putus cinta bunuh diri. Waras. Tapi dia tidak sabar dengan keperitan putus cinta itu lalu dia bunuh diri. Kita jangan terlalu memberi alasan untuk orang-orang membunuh diri ini. Kita kena akui juga bahawa memang ada daripada mereka itu yang waras, lalu memilih jalan singkat yang terkutuk ini untuk membunuh diri mereka sendiri. Ini yang kita kena sama-sama beringat. Kita janganlah kiranya ada orang-orang yang memiliki idea ya untuk membunuh dirinya. Imam Zahabi menutup babnya ini, kita berdoa kepada Allah, kata beliau, untuk mengurniakan kita ilham kepada petunjuk yang lurus dan agar dia menjauhkan kita daripada kejahatan diri kita sendiri, amin ya Rabb, dan daripada amal perbuatan kita buruk, amin ya Rabb. Sungguhnya dialah yang maha pemurah, yang pengampun dan maha kasih. Begitulah ya cara para ulama menanggapi dosa besar membunuh diri ini daripada aspek agama.
Of course kalau kita pergi ke pakar psikiatris dan semuanya, mereka akan memberikan perspektif yang lain juga. Perspektif itu pun kita kena ambil kira ya. Kita kena ambil kira sebab memang macam saya katakan pada awal tadi, ada setengah orang ni dia membunuh diri dalam keadaan dia terlalu murung, dia hilang kawalan, menjadi gila at that moment, menjadi gila satu saat dia gantung diri dia. Boleh jadi. Ada setengah orang itu ya waras, tetapi ialah dia tidak sabar, maka dia pun membunuh diri. Itu yang terkutuk. Ya, dan satu perkara yang saya betul-betul risau buat masa sekarang ini ialah yang kita dengar atau kita baca saban hari, kisah-kisah membunuh diri ini banyaknya berkenaan tentang lelaki. Tapi kita jarang mendengar berkenaan tentang perempuan membunuh dirinya. Berarti kalaulah naudzubillah kita andaikan kita tidak mau suuzon dengan Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi memandangkan situasi kita yang sampai ke hari ini macam masih belum ada lagi masih belum ada lagi penyelesaian. Saya kira penada aras kes membunuh diri yang teruk ini apabila ada perempuan yang dilaporkan membunuh dirinya sendiri. Ya. Karena biasanya perempuan ini Allah SWT berikan mereka kekuatan dan kesabaran yang tinggi, lebih tinggi berbanding daripada kaum lelaki, ya. Daripada segi inilah menjaga keluarga. Tapi kalau kita naudzubillah, saya tidak mau dengarlah kiranya di masa akan datang ini, sekiranya masalah kita di negara ini belum lagi selesai, saya takut kalau ada ibu-ibu di luar sana yang mengambil nyawanya sendiri itu. Dan di Malaysia belum didengar ini, alhamdulillah. Tapi itulah, kita risau dan kita takut kalau benda ini melarat. Jadi sebelum daripada itu kita kena saya kira sentiasalah pantau-pantau orang-orang di sekeliling kita, dan juga kalau kita boleh kita beri peringatan, kita kongsikan maklumat-maklumat, kita jangan bunuh diri. Kalau ada masalah cerita, ada masalah minta tolong, dan kita jelaskan juga yang lebih utama lagi ialah dosa besar membunuh diri ini, kan. Orang fikir dia itu membunuh diri lalu masalah selesai. Dalam Islam tidak ada istilahnya masalah itu selesai. Bahkan masalahnya itu berterusan. Macam kita telah bacakan dalam hadis-hadis yang sahih tadi. Dan man qatala nafsahu bi syai'in udhiba bihi fi yaumil qiyamah. Siapa yang bunuh dirinya dengan satu benda, kata Nabi SAW, satu benda atau satu cara, dia akan diazab dengan benda atau cara itu di hari kiamat. Ini secara berterusan lah, kan? Secara berterusan, secara khalidan mukhalladan fiha abada. Jadi kita tidak mau itu benda itu terlintas dalam fikiran muslimin, maka kita kena raise awareness. Kita kena bantu untuk menimbulkan kesadaran ini dalam kalangan muslimin sendirilah, ya. Of course, mungkin bagi agama lain dorang ada cara mereka, tapi kita bagi orang Islam, kita percaya adanya kehidupan selepas kita mati ini, ya. Kita bukannya mati terus jadi debu, hancur begitu, no. Kita ada kehidupan yang lebih kekal, abadi selepas daripada kehidupan kita di dunia ini. So janganlah sia-siakan nyawa yang Allah titipkan kepada kita ini atas dengan keputusan yang tidak betul, dan keputusan membunuh diri ini. Na'udzubillah. Jadi saya kira itu sajalah ya perkongsian untuk hari ini. Walaupun sebenarnya ini malam raya agak untimely, tapi saya melihat sebab isu kita di Malaysia ni masih belum nampak ya solusinya. Dengan orang-orang di atas masih lagi bergelut ke sana kemari. Kita risau orang-orang di bawah ini terhimpit dan terbiar dan terbuang. Dan itulah yang saya katakan tadi, saya kira antara benchmark kes bunuh diri ini, kalau sudah yang tahap yang teruk,
apabila ibu-ibu membunuh diri mereka sendiri. Alhamdulillah, kita tidak mau dengarlah itu. Okey. Jadi begitu, insya-Allah kita doakanlah agar Abim Press sentiasa sentiasa dikekalkan, ada ini sebagai platform kita untuk berkongsi ilmu. Sebab kita ada juga e-buku. E-buku ini nanti insya-Allah saya sudah kirim manuskrip ini ke dalam kepada kita punya penerbit Habim Press. Dia sudah terima, dan kita doalah mungkin dalam seminggu 2 atau 2 minggu akan datang akan diterbitkan dalam bentuk e-buku. So mudah untuk kita kongsi kepada keluarga ataupun kepada siapalah kawan-kawan kita kan yang mau mendapatkan bahan bacaan yang ada kaliber, yang kredibel, yang boleh dipercayai. Sebab kita ni merujuk kitab-kitab ulama ini. Cuma saya keluarkan satu bab daripada kitab ulama itu, ya, kitab Al-Kabir Al-Zahabi, dan terjemahkannya untuk memudahkan akses itu kepada semua orang. Itu juga kita ada yang buku hard copy kan. Buku hard copy itu boleh itu pun bahagian daripada cara kita jugalah untuk mengekalkan atau untuk berjuang demi ilmu di Malaysia ini. Sebab kalau e-buku ini bagus, e-buku kan mudah, free dan sebagainya. Tapi biasanya e-buku ni dia akan jadi apa? Dia habis orang baca dan orang akan lupa, mungkin dia akan delete. Jadi benda tu tidak akan kekal. Dia tidak akan kekal di handset sesiapa pun. Ya. Dia mungkin akan lupa. Dan sebabnya itulah. So mungkin di masa akan datang kita akan cubalah cadangkan bagi pihak penerbitan untuk compile e-buku ini, semua e-buku saya dan juga sahabat-sahabat yang lain, untuk diterbitkan dalam bentuk yang keras, untuk bentuk hard copy. Begitu juga dengan buku-buku hard copy yang lain, banyak ya. Kita ada terjemahkan siri usul fiqh, kita ada terjemahkan siri tarbiyah Islam, banyak sekali. Dengan tujuan itu supaya bila terbitkan dalam bentuk hard copy, dia akan ilmu tu kekal lah, begitu kan. Dia tidak akan dalam bentuk digital ni senang, free dan sebagainya, tapi dia cepat di delete dan sebagainya itu. So kalau buku tu sudah depan mata kita begini, ini contohlah, buku tu begini depan mata kita, susah lah macam mana mau delete kan. Dan senang untuk dijadikan rujukan di masa-masa akan datang. Mungkin ada para pengkaji yang berminat untuk mengkaji, yang mudah untuk mereka. Tapi yang kabair ni jangan risau, kita telah minta untuk diterbitkan dalam bentuk e-buku insya-Allah. Ya, itu bahagian daripada jihad kita lah, jihad untuk ilmu di Malaysia ini insya-Allah. So wallahu alam, apa yang baik itu datang daripada Allah, apa yang lemah dan kurang itu datang daripada diri saya dan sendiri juga syaitan. Saya juga menyeru sahabat-sahabat semua untuk follow lah ya ceramah Ustaz Ismail Cikgu ini, disiarkan sebelum ini mingguan. Saya tidak tahu lah sekarang ini, rasanya masih berterusan itu. Kupasan kitab Al-Kabair, syarah bagi kitab Al-Kabair ini Al-Zahabi ya. Sebab dosa-dosa besar ini banyak dibawakan di dalam buku itu, sejumlah lebih kurang 70 dosa-dosa besar yang wajib kita kenal dan wajib kita jauhilah ya, wajib kita jauhi. Ya. Jadi wallahu alam, terima kasih kepada sahabat-sahabat semua yang sudi untuk follow, kongsi-kongsikan maklumat ini kepada sahabat ya yang ada di sekeliling kita, pantau-pantau ya. Janganlah sampai ada keluarga kita kan, naudzubillah, ataupun kawan kita, jiran-jiran kita yang telah menjadi korban perbuatan yang tidak baik ini. Okey, insya-Allah kita akan download ini dan kita akan siarkan dalam bentuk YouTube pula, dalam bentuk YouTube lepas ini, untuk dokumentasi lah. Sebab ialah Facebook kan, Facebook ni takut dia sekejap on, sekejap tidak on. Mungkin kita takut lah aksiden berlaku. So ada yang mencadangkan kita buat channel YouTube. So saya tengah buat sekarang ini. Maksudnya saya download saya buat live and then saya upload semula di channel YouTube saya. Ya. So terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.